berehat sebentar dekat port ni. Kita sekitar ada dalam 200 meter untuk sampai di puncak. Bukan puncak lah, air terjun Pelangi. So sekarang 9.10. Waktu yang baik kan? Waktu yang baik. InsyaAllah dalam 9.25, 9.75 memang kita boleh nampak Pelangi. Okey. Ya, ayuh kita ke sana sekarang. Kita dengan penduduk tempatan kita, Ujang. Alhamdulillah kita sampai dah. Dah sampai dekat air terjun Pelangi. Tapi airnya agak kurang hari ni. So buat masa ni tak kelihatan lagi Pelanginya. So kita boleh saksikan di sebelah kanan saya ni ada air terjun. Okey. Sepatutnya air terjun tu setinggi 200 meter. Nampak Nampak? airnya? Okey, air tu sepatutnya kalau berdasarkan video kita boleh nampak airnya sangat kuat, sangat deras. Okey, ada sedikit info.
sedikit info saya nak sampaikan. Berdasarkan kita punya info terkini, kita baru dapat tahu sebenarnya air kuat tu hanya pada bulan 10, 11 dan 12. So bulan ni memang air dia kurang sikit lah. So inilah kita boleh nampak. So kita kena tunggu sekejap untuk pelanginya. Yes. So kita boleh tunggu lah. Okey, terima kasih.